Muzium Orang Asli ialah sebuah muzium di Gombak, Selangor, Malaysia yang mempamerkan sejarah dan tradisi masyarakat pribumi orang asli. Muzium ini merangkumi sebuah perpustakaan dan sebuah dewan teater kecil. Muzium ini dibuka pada 29 September 1987 oleh Yang Mamat Berhormat Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Muzium Orang Asli terletak di Jalan Gombak, kira-kira 20 km dari Kuala Lumpur, dan ia mempunyai koleksi artifak seperti sumpit buluh dan belanga yang diwarisinya berusia lebih dari 600 tahun serta penerangan mengenai orang asli. Muzium ini menyimpan pelbagai bahan sejarah dan alat-alat tradisional masyarakat kaum asli. Selain itu, muzium ini juga terletak berhampiran dengan kawasan perumahan masyarakat orang asli. Baby, baby, yeah.
dadah.